Hi, Assalamualaikum. Saya JP. Welcome to the first show of Bak Gua Review. So kalau lu ada barang nak gua review, bak sini. So hari ni gua nak cerita pasal ex-wife YouTube wireless system. Kejadahnya dia. So benda ni sangat sesuai untuk pemuzik-muzik sana, basically yang suka berlari-lari atas stage dan lompat sana lompat sini, nak main jauh lah daripada amp. Sebab kalau ada kabel, kau akan rasa restricted. So macam bagi aku, kalau aku nak cari wireless system ni, benda tu kena lah reliable, senang nak pakai, dan hargalah, harga paling penting. Then mari kita tengok dalam benda XY YouTube wireless system ni ada apa. Okay, sama macam kebanyakan wireless system, dia ada transmitter dengan receiver, sama juga macam ni. Cuma ni lebih kecil lah, dia macam lebih mobile, senang, macam senang nak bawa sana kemari. Tapi kalau senang hilang juga kan. Dengan sini dia ada transmitter dengan receiver. Transmitter kau letak kat instrument korang, dan receiver ni cukup dekat amp ke, ataupun kalau korang ada pedal board ataupun nak terus ke mixer, letak receiver. So paling best pasal benda ni, dia adalah USB powered. So kalau korang boleh charge pakai USB je, tak payah susah nak beli bateri kalau bateri habis ke. So make sure sebelum show tu kena charge dulu, sebab katanya dia boleh tahan sampai up to 2 hours so, kalau korang full recharge. So kalau bateri habis kan jadi problem kan. Anyway, so sekarang aku akan cerita tentang macam mana benda ni berfungsi. Tunggu jap. So dah ambil instrument, kau make sure transmitter dengan receiver dia dah pair. Cantiknya kalau macam tu, tengok, senang je. Switch on, tengok lampu dia beli ke sama, dia dah menyala, audio biru. So macam ni dia dah pair lah, cantik lah. Okay, transmitter cucuk dekat instrument, receiver cucuk dekat ni, dekat M ke pedal ke. So macam ni aku cakap dekat M. Okay, dengar tak? Satu benda aku suka pasal benda ni, dia tak ada interference, less interference lah, kurang noise, cantik. Dan dia kata boleh sampai up to 100 feet, tapi aku tak tahu sampai nak pakai sampai 100 feet. Aku dah pernah test kat show semua, so far semua sebut nak guna untuk recording pun okey, tak ada masalah. So korang boleh dapatkan XY V2 wireless system ni dekat Bentley Music. Check it out. Search je XY V2 wireless system. So kalau korang ada apa-apa soalan pasal XY V2 wireless system ni, cuba komen, kot-kot aku boleh jawab. Thank you. Till the next review. Thank you for watching. Kita jumpa lagi Bak Gua Review. Check it out.